Awal hari ni kita mula kelas. Korang dah sarapan belum? Belum. Dah je. Aduh. Amar dah masuk dah ke? Belum lagi? Okey, Akmal lah, Akmal tolong bacakan doa dulu, kita nak mula. Akmal? Mana Akmal ni? Ya, teacher. Bacakan doa boleh? Boleh. Alhamdulillah, minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma aftah alaina hikmataka wa anshur alaina min al-rahim. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah. Amin. Okey, terima kasih Akmal. Okey, kita mula. Alright, so hari ni kita nak masuk new chapter. Okay, chapter 3, Thermochemistry. Okay, semua nampak Okay, kita teruskan. Okay, thermochemistry is the branch of chemistry that studies the heat changes in chemical reactions. So, kita nak lihat tentang perubahan tenaga. Korang dah pernah belajar rasanya masa form 3 ni. Tajuk termokimia. Right. There is a change of energy when a chemical reactions occur and usually involve heat energy. So, kita akan lihat sama ada berlaku penambahan tenaga, sama ada jadi panas ataupun dia jadi sejuk semasa berlakunya tindak balas kimia. Okay, heat energy is either released or absorbed during a chemical reactions. Okay, chemical reactions can be classified into exothermic reactions, and another one endothermic reactions. Okay, kita lihat yang pertama for exothermic reactions. Okay, daripada perkataan exit exit mean keluar kan. So kita lihat kat sini chemical surroundings. Okay, so daripada perkataan exit means so dia akan release heat, cause the surrounding temperature to rise, the container becomes hot, the total energy of reactants is higher than products. Okay, so kita sebut ni sebagai delta H is equal to H is energy, heat. So heat of products minus heat of reactants. So delta H is given a negative sign. Okay, so kalau untuk exothermic, delta H ni kita guna sign negatif. Negatif menunjukkan ada pembebasan tenaga. Okay, next. Okay, ni untuk gambar rajah dia. Okay, so kita akan lihat kat sini. When chemical reactions occur, so akan berlakunya pembebasan haba. So haba dibebaskan. So kita akan rasa dekat bika tu panas. Okay. Kalau nampak sign dia macam, nampak dia punya simbol, dia punya anak panah kat sini keluar. Keluar ni menunjukkan dia membebaskan haba.
Okay, so bila dia bebas haba, dia punya bika akan terasa panas ataupun kontainer, sebarang kontainer akan berasa panas. Okay. Next. Okay, occur during the formation of bond. Okay, so semasa pembentukan ikatan baru, okay, berlakunya proses exothermic. The amount of heat released during the formation of bonds in product is more than the heat absorbed during the breaking of bond in reactants. Okay, dia kata haba yang dibebaskan, okay, semasa pembentukan ikatan baru, formation of bonds, okay, in product, more than, maksudnya lebih daripada heat absorbed during the breaking of bond in reactant. So reactant tu bahan tindak balas, produk ni hasil. Okay, so berlakunya pembebasan haba semasa dia nak bentuk ikatan baru. So tenaga tu lebih daripada haba yang diserap semasa dia nak putuskan ikatan dalam bahan tindak balas tu, reactant. Okay, for examples, respiration, neutralization, oxidation of metals, combustion of fuel, production of ammonia, and dissolving sodium hydroxide in water. Okay, ini contohlah. Okay, untuk awal-awal ni kita akan belajar macam mana kita nak build energy level diagram. Okay, first kita kena buat tanda ni lah, arrow ke atas. Okay, labelkan dia punya paksi tu sebagai energy. Okay, so kita akan buat dua tangga kat sini, dua tangga. Okay, sebab kita akan letakkan di sini bahan tindak balas, reactants. Satu lagi kita akan letakkan produk. Okay, this one reactants, this one product. Okay. Alright, so anak panah ke bawah. Okay, dia nak menunjukkan kat sini delta H is equal to negative Y kilojoule per mole. Okay, so dia punya perubahan haba kat sini, okay, ada sign negatif. Okay, negatif tadi nak menunjukkan ni adalah tindak balas exothermic. Okay, bila exothermic, dia punya energy untuk reactant dia higher than product. Okay, so that's why lah arrow dia kena buat ke bawah. Okay, for another one, endothermic reaction. Kat luar. Kat luar. Ni lah saya papa kat luar. Ada kelas. Right. Chemical reactions that absorb heat from the surrounding. So kalau endo daripada perkataan enter, masuk. So bila masuk dia absorb heat. Right, next. Causes the temperature to drop. So kalau tadi exothermic, temperature dia rise. So yang ni lawan dia, temperature drop. Next, the container becomes cool. The total energy of reactants is lower than product. So total energy nanti untuk reactants lower, product high. So nanti bila kita buat energy level diagram, reactant bawah, product anak tangga di atas. So dia akan naik lah. Okay, next. So delta H is equal to H product minus H reactants. Okay, delta H is given a positive sign. Occur during the breaking of bond. Right, this one So kat sini absorb heat. So nanti container becomes cool. So kita pegang bekas tu kita rasa sejuk sebab dia absorb heat.
Okay, next. The amount of heat released during the formation of bonds in product is less than the heat absorbed during the breaking of bond in reactants. Example, photosynthesis, decomposition of metal carbonates when heated, decomposition of metal nitrates when heated, and dissolving ammonium salt in water. Okay. Ini contoh-contoh dia lah. Okay, macam fotosintesis, kita tahu dia menyerap tenaga haba atau menyerap tenaga haba daripada cahaya matahari. So berlakunya proses fotosintesis and dia absorb heat. Endothermic. Okay, so macam mana kita nak draw energy level diagram? Okay, sama juga kita kena buat dulu paksi yang lurus. Okay, labelkan energy. Okay, dia tak ada paksi X, paksi Y, dia satu paksi je. Kemudian, okay, kita akan buat dua level, product and reactants. Right? So, oleh kerana total energy untuk reactants lebih rendah, so kita buat di belah bawah. Product lebih tinggi, higher than reactant. So, product di atas, reactant di bawah. And then kita sambungkan arrow, dia naik ke atas. Then, kita kena letak total heat. So, delta H is equal to positive. So, positive sign tadi bukan nilai dia positif. Positive means sign untuk tindak balas and do. Kalau negatif untuk tindak balas, exo. Bukan nilai dia tu menunjukkan nilai dia negatif, tak. Okay. Sign tu nak tunjuk tindak balas jenis apa? Endo ataupun exo. So, kalau positive sign, okay, this one, so kita dah tahu terus dah kalau nampak positive sign untuk endo. So bila kita nak buat energy level diagram, kalau terlupa letak tanda sign ni, salah lah. Right, next. Heat of reaction. Okay, during a chemical reaction, heat is absorbed or released. This heat is called heat of reaction and is given the symbol delta H. The unit for heat of reaction is kilojoule per mole. Okay, ni unit dia tadi. So depannya ni, maksudnya depan nilai kilojoule per mole mesti ada sign. Sign tu untuk nak tunjuk sama ada nilai dia mewakili tindak balas endo ataupun exo. Alright, so heat of reaction, so kita guna delta H, is the heat change of 1 mole of reactant that react or 1 mole of product that is formed. So ni masuk untuk haba tindak balas. So nanti untuk topik akan datang, okay, kita akan belajar pula macam mana kita nak kira tenaga haba untuk tindak balas. Next. Alright. The following thermochemical equations shows an exothermic reaction. Alright, so kita ada magnesium react with sulfuric acid. So dia akan hasilkan magnesium sulfate and hydrogen gas. Kita belajar yang macam ni, kita sebut sebagai chemical equations. Okay, so bila you nampak dekat belakang dia, you are given delta H, okay, equal to negative 467 kilojoule per mole. So dekat sini dia bagi change of heat. Ada perubahan haba kat sini. Okay, so kita sebut semua ni sebagai thermochemical equations. Okay, thermo tu sebab dia ada haba lah. Alright, so kita nak buat energy level diagram. Okay, so kat sini macam biasa kita buat satu paksi lurus ke atas. Alright, lepas tu nanti oleh kerana sign kat sini, nampak sign kat sini negatif. So bila negatif, ini menunjukkan tindak balas exothermic. So bila exo, the product, the product is lower than reactant. Okay, energy kat sini untuk reactant
lebih tinggi, higher. Energi untuk produk form nanti rendah. So kita buat dua level lah. Satu tinggi, satu rendah. Okay. Next. Okay, energi untuk paksi yang ke atas tadi. Kemudian, okay, kita akan masukkan reactant yang kita guna. Magnesium with sulfuric acid. So kita letak dekat bahagian reactant. Okay, dekat bahagian produk, kita letakkan magnesium sulfate and hydrogen gas. Okay, kemudian kita sambungkan dengan arrow ke bawah. Okay, kemudian mesti kita letakkan data H. Okay, so kita masukkan data H is equal to negative 467 kilojoule per mole. So ni cara macam mana kita nak draw energy level diagram. Okay, the reaction between magnesium and sulfuric acid forming magnesium sulfate and hydrogen gas is an exothermic reaction. So macam mana tahu dia exothermic? Lihat sign dia negative. Okay, when 1 mole of magnesium react with 1 mole of sulfuric acid to form 1 mole of magnesium sulfate and 1 mole of hydrogen gas, 467 kilojoule is released to the surrounding. Alright, so mana kita dapat 1 mole ni kita lihat pada persamaan dia. Okay, kat sini ada satu, sini satu, 1 mole, this one 1 mole, this one pun 1 mole. Okay, sebab kat depan dia tak ada apa-apa nilai, so semuanya mewakili 1 mole. Alright, so apa yang berlaku ialah ada pembebasan haba ke persekitaran sebanyak 467 kilojoule. Alright, per mol ni sebab mewakili untuk 1 mol. Okay, negative sign bukan nak tunjuk nilai dia negatif, tapi nak tunjuk negatif tu untuk tindak balas exo. During the reaction, the temperature of the mixture increases. The total energy content of the product is lower than total energy content of the reactants. So therefore, delta H is negative. Next. The following thermochemical equation shows an endothermic reaction. Okay, nitrogen gas react with oxygen gas, they form new product. Given delta H is equal to positive. So nampak tanda positif kat situ, this is untuk endo. Okay, 180 kilojoule per mole. So macam mana nak draw energy level diagram? Okay, buat paksi lurus ke atas ada arrow. And then labelkan energy. Alright, so untuk tanda positif ni tadi, so graph tu nanti naik ke atas lah. Alright. Reactants kat bawah, produk ke atas. Okay, so reactants kita letakkan nitrogen gas plus oxygen. Produk, okay, kita ada nitrogen monoxide. So delta H is equal to positive. Positif dia naik ke atas, so positive 180 kilojoule per mole. Okay, the reaction between nitrogen gas and oxygen gas forming nitrogen monoxide is an endothermic reaction when 1 mole nitrogen reacts with 1 mole oxygen to form 2 mole of nitrogen monoxide gas. 180 kilojoule is absorbed from the surrounding. So during the reaction, the temperature of the mixture decreases. So the total energy content of the product is higher than total energy content of the reactants. So therefore, delta H is positive. Setakat ni korang faham ke? Faham. Faham, Cik. Bagus. Right, during a chemical reactions, the chemical bonds in the reactants are broken and new bonds are formed in the product. So based on table 3.1, change for the reaction between hydrogen and chlorine to produce hydrogen chloride is shown in figure 3.3.
So this one figure 3.3, the energy profile. So tadi kita belajar buat energy level diagram. Yang ni nak tunjuk energy profile. Okay, next. Alright. So this one table 3.1, chemical bond energy. Right. So kat sini kita ada hydrogen H2. So H ada H2, chlorine gas, Cl dengan Cl ya. Kemudian form new product. So kat sini kalau aku nampak gambar ajar dia, okay, when reaction occur, so dia punya bond dia broken. So dia putuskan ikatan. So apa yang berlaku ialah hydrogen ni akan bergabung dengan chlorine. So dia akan form new product HCl. Alright. So kat sini dia bagi bond energy HH 436, Cl dengan Cl 243, H dengan Cl 432. So bila kita buat persamaan dia, okay, kat sini H2 plus Cl2 form 2 HCl. Okay, 2 HCl. So kalau kita lihat dari segi penambahan tenaga dia, so heat energy is absorbed to break the bond. So 436 ni untuk hydrogen gas plus dengan 243. 243 ni untuk chlorine gas. So total dia entahlah, tak kira lah pula. Okay, so ni kita akan dapat total belah reactants. Alright, so kita lihat dekat belah produk. Produk kita dapat 2 mole of hydrogen chloride. So for 2. So kalau 2 mole means kita times 2. So total dia belah sini, okay, dengan total belah sini ada beza. Okay, so bila kita tolak, kita akan dapat negative 185 kilojoule per mole. Okay, so dekat bahagian tengah ni, yang naik puncak ni, okay, berlakunya activation energy, tenaga pengaktifan. Alright. Adik sikit. Okay, next. Okay, in an exothermic reaction, the heat energy released during the formation of bonds in the product is greater than the heat energy absorbed to break the bonds in the reactants. Okay, ini kesimpulan lah untuk exothermic. Kemudian untuk endothermic, in an endothermic reaction, the heat energy absorbed to break the bonds in the reactants is greater than the heat energy released during the formation of the bonds in the products. Alright, so last slide kita nak buat self-assess 3.1. Okay, number 1. Oh, sekejap. Okay. Soalan yang pertama. The thermochemical equation for the decomposition reaction of calcium carbonate is as follows. Okay, calcium carbonate, so decomposed, maksudnya dia terurai, form calcium oxide and carbon dioxide gas. So dia bagi data H positive 540 kilojoule per mole. Alright. A. Draw the energy level diagram for the reaction. Macam mana kita nak draw? Okay. So this one, kalau you nampak sign positive, ini adalah tindak balas apa kelas? Endothermic. Alright, good. Lepas tu kita akan buat graph. Alamak.
Ada pembaris. Sekejap cikgu nak kekok sikit. Okey. Lepas tu kalau endotermic gambar tangga turun ke tangga naik? Tangga naik. Tangga naik. Tangga naik. Oh, bagus. Lepas tu kita buat tangga naik. Ada 2 level. Tangga naik. Okey. Lepas tu level dekat paksi X ni apa? Produk. Ha? Level Produk. kat pas. Ha. Duduk diam sikit pembaris. Okey, oleh kerana okey. Kat bawah tu, atas tu energy. Okey, sini untuk energy. Okey, lepas tu Tangga belah bawah tu produk Tangga dia. bawah tu reactant. Tangga atas tu reaktan dia apa? produk. Reaktan dia apa? CaCO3. CO3. Okey, cukup. Lepas tu dekat bahagian produk dah ada CaO dengan CO2. CO2. Okey. Kemudian apa lagi yang kita kena buat? Bawah dia tulis data H2. Okey, kat sini kita kena tulis data H equal to positif kilojoule per mol. Okey. Boleh So dapat jawapan untuk 1A. Okey. Jelas Okey, sekarang kita nak tengok pula untuk soalan B. Write 3 statements that can be obtained from the energy level diagram. 3 statement. Okey. So apa statement yang pertama kita boleh buat? Ni tindak balas apa? This is an endothermic reaction. Endothermic reaction. Okey. Decomposition kan? Ni kan? So kita boleh tulis alamak. Sekejap, cikgu cabut dulu lah ni. Alright. The decomposition of calcium carbonate CaCO3 is an endothermic reaction. Okay, ni statement yang pertama. Statement yang kedua. Teacher. Apa dia? Kalau saya cakap 540 kg mol Mhm. is absorbed from the surrounding, tak boleh? Boleh? Okay. Boleh. So kita tulis dulu dia punya apa ni? Yang ni kan, nilai ni kan. So this one. Okay, dia nak bagi tahu. Okay, yang tadi first statement tadi kita lihat pada sign positif. So kita kita bagi tahu decomposition reaction ni endothermic sebab kita nampak sign positif. So untuk 540 kJ per mol ni kita nak mention untuk 1 mol ni. Untuk 1 mol ni dia form 540 kJ. So macam mana kita nak buat? So when kat sini 1 mol
when 1 mole of calcium carbonate, kita buat short form je lah, okay, is decomposed. Okay, 540 kilojoule energy is absorbed. Sebab dia endo, so absorb lah, absorb heat. Absorb from the S ke tak ada? Surrounding? Tak ada. Tak ada. Okay dah. Alright. Yang ketiga, statement yang ketiga. Kalau bagi contoh, boleh teacher. Contoh tu. Tak boleh sebab Teacher, kalau mention temperature, temperature temperature decrease or increase. tak boleh. Sekarang ni kalau Kalau saya kamu bagi tahu 1 mol react with dapat 1 mol boleh. ni dah bagi tahu dah ni tadi. Kita dah sentuh pasal Total mol. energy content ke teacher? Energy content dia. Macam mana nak buat? You nampak tak ada. The total energy content of the product is higher than the total energy content of the reactant. Bagus. Tu suara Adelina ke? Cikgu Cam lagi. Adelina, cikgu. Rindu teacher. Aduh. Okay. The energy content of the product is higher than the energy content of the reactant. Suria tulisan tak cantik. Alright. So ni 3 statement yang kita boleh buat based on reaction tadi lah. Okay, so kita dah buat energy level diagram. So apa yang kita nampak daripada energy level diagram tu kita tukar dalam bentuk ayat. Okay, so first tadi kita boleh bagi tahu, sekejap tukar kat dia. Okay, first tadi kita boleh bagi tahu tentang dia punya reaction, decompositions, okay, endothermic kat sini because of sign positive, and then when 1 mole of calcium carbonate is decomposed, okay, kita nak tengok energy kat sini 540 kilojoule energy is absorbed. Absorbed tu sebab endo absorb from the surrounding. Okay, next kita mention about energy content. Okay, product higher than energy content of the reactants. Okay, next. Teacher, instead of cakap product and reactant, boleh kita cakap the energy content of the CO3 and CO2. Kita mention dia punya reactant dengan produk tu. Boleh, tak ada masalah. Okay, sebab dia membawa maksud yang sama. Okay. Next. The thermochemical equation below shows the formation of lead 2 sulfate PbSO4. Okay, so dia punya chemical equation dia. Susah sikit. Okay. Okay, lead nitrate react with sodium sulfate. Okay, so berlaku proses
apa ni, penukar gantian. Okay, dia tukar So dia akan tukar dapat lead sulfate and sodium nitrate. Okay, so dia bagi data H is equal to negative 50 kilojoule per mole. So kat sini kita nampak ada sign negative. Negative means tindak balas. Action. Dia bagi tahu jawapan pula. State whether the reaction above is an exothermic or endothermic reaction. So, jawapan ni. Ezo. Laju siapa tu? Aiman cikgu. Aiman. Exothermic reaction. Alright. B. Determine the determine which bond is broken and which bond is formed. Ini macam mana pula? PB nitrate and sodium sulfate the bond is broken, and then the bond is formed between lead sulfate and sodium nitrate. Bagus. Fazana Teacher. Okay. So reactant kita ada, okay, kita buat bracket lah. PB NO3 2 N kita ada satu lagi Na2 SO4. Okay. So reactant kita ada dua. Okay. Undergo bond breaking. Okay, so macam Fazana cakap tadi, samalah maksud dia. Berlakunya proses di mana ikatan tu diputuskan kemudian while produk pun ada dua. So kita tulislah PB SO4 and kenapa buat dua ni? NaNO3. Okay. Ni kita dapat dua produk dia. Okay, apa yang berlaku pada produk dia? Undergo bond formation. Alright, C. Explain the energy change involved in bond breaking and bond formation. Okay, ni macam mana pula? C. Saya rasa lah the energy in bond breaking is absorbed. Okay, good. Well, the energy in bond formation is released. Betul. Okay. Energy ni amal kan? Is absorbed during bond breaking. Okay. Why? Heat is released during bond formation. Okay. Ya, sama je dengan apa yang Ahmad cakap tadi. Alright. Last question.
Draw the energy level diagram for the reaction. Okay, sama macam tadi. Macam nak draw. Garis. Lepas tu nak buat tangga. Tangga ni macam mana pula? Turun tangga. Turun tangga Okey, kita buat turun tangga. Dia lari tu. Turun. Okey, satu level. Satu lagi level belah bawah. Okey. Lepas tu sini buat arrow. Buruknya arrow. Simpan lambari ni. Ni. Okey, yang ni sebab dia turun tangga, kita buat arrow satu lagi ke bawah Okey. So kita akan letakkan paksi dia. Label kena label, kalau tak label nanti tak ada markah. Energy. Alright, lepas tu dia punya reactant dia. Mana tadi reactant dia? Okay, reactant dia PB NO3 2 plus Na2SO4. Okay, ni dia punya reactants, dia punya produk PB SO4 plus NaNO3. Alright, so dekat bahagian ni kita akan letak data H equal to negative kilojoule per mole. Okay, dah siap. Okay dah. So ni jawapan untuk soalan dalam buku teks self-assess 3.1. Teacher, Ha. NaNO3 kalau tak 2 pun tak apa ke? Oh, sorry. Tertinggal. Ni dia. Alright. Okay. Dah salin dah. Screenshot dah. Nanti korang salinlah balik soalan dengan jawapan ni dalam buku tulis sebab takut korang lupa. Alright, untuk jawapan modul, cikgu akan snap, cikgu hantar kat grup Boleh? Boleh teacher. So, Boleh teacher. alright, ada soalan nak tanya apa-apa lagi? Tak ada, kita boleh stop dah ni. Tak ada dah? Saya Tak tak ada ada. pun teacher. Setakat ni tak ada teacher. Korang ada message Shikin? Ada semalam. Ya, macam mana dia? Dia tak balas mesej cikgu. Dia tak siap lagi ke? Belum. Tanya. Tak apalah, kita doanglah banyak-banyak kat dia. Mak dia teruk Dia kata mak dia teruk Teacher, mak dia kena guna oksigen. Mak dia kena ada bantu oksigen. Allah, yang kena pensankan tu ke? Tak kot teacher, just oksigen je. Ni kan yang dia kena pensan tu takutnya. Yang tu takut. Okey. Tak apalah, kita doang banyak-banyak kat dia. Kat keluarga dia, minta cepat-cepat sembuh. Okay So kalau tak ada apa-apa, cikgu rasa kita boleh stop dah. Okay. Cikgu tak buka kamera pun hari ni, tak apa Tak Korang apa teacher. Tak apa teacher. Okay. So kita stop kat sini. Korang ada masa sikit lagi kalau korang nak pergi sarapan dulu. Okay. Bye. Shopee Thank you, 777. Thank you Thank you teacher. teacher. Thank you teacher. Alright, thank you juga. Bye-bye. Thank you, teacher. Alright, thank you. Jom, dah habis dah.